Tita Adendum Najib katakan ya atau tak, itu saja kata Tanen Tirat. Presiden Makal Sakti Datuk Seri RS Tanen Tirat meluahkan kekecewaannya ekoran isu Tita Adendum yang di Pertuan Agong ke-16 membabitkan tanan di rumah kepada Datuk Seri Najib Razak. Beliau yang merupakan penyokong tegar bekas Perdana Menteri itu berkata, walaupun pelbagai pihak berkepentingan termasuklah Presiden UMNO, Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi telah melihat tita itu, namun isu itu seolah-olah telah mati begitu saja. Menurutnya, banyak sangat dolak-dali mengenainya dan pihak yang terlibat sepatutnya bersikap lebih amanah dan bertanggung jawab. Saya cakap dengan anda jika betul ada tita adendum itu, katakan, jika tiada, cakap, tidak, dan kita semua boleh move on. Kita semua perlukan kesahihan, kita perlukan kejujuran, cuba berlaku adil kepada Najib. Tidak semestinya isu ini bangkit kerana akhirnya Datuk Seri Najib sendiri bawa isu ini ke mahkamah bagi mendapatkan pengadilan itu. Jujur ikhlas jika ada katakannya, katanya kepada Malaysia Gazette.